Kita dah sampai di kawasan Giza. Air menara. 80 meter aku dah jalan dari sini. Air dia. Giza yang akan meletus lama 15 minit sekali. Video ni ikut lah. Perlu nak buat tanya macam tu. Tanya ni laju. Minit lagi ni. Okay, sekarang semua tengah tunggu geyser ni meletus. Dia akan lompat air setinggi. Tengok tinggi mana. Tengok luck juga lah tinggi dia. Sekarang tinggi ramai orang. Ini tengah tunggu. Okay, tengah tunggu lah. Countdown. Dalam 15 minit kita ni. Okay. Ni aku tak tunjuk sana sebab macam ada rasa panas ni. Okay. Okay, nampak ni. Ni tu tak tinggi sangat lah. Okay. Tak nak snack gambar boleh. Cepat lah. Gambar tak boleh. Dia kena video. Kalau boleh sini air dia. Air dia. Air dia. Hujan. Basah. Tu pinggan dia brain. Basah. Basah ke? Lagi 5 minit. Oh lah. Basah lah. Ini tu. Thank you.
ni ni datang okey. Duniya bula ke tumse mila hu nikli hai dil se ye dua rang de tum hai gerwa. Okay, next. Tengok kepayahan okay. Nangis. Kita nangis buat hari ni ya. Tengok makan. Baik. Oh, tengok. Konyol-konyol nak bulu-bulu. Macam ni nak bulu-bulu. Macam ni. Sekarang winter. Sebelum kita warna atas ni dikatakan sebenarnya spring tapi winter. So, tak boleh lah nak berkan war guling-guling. Tergolek ada. Nak tergolek lah tengok lah. So, boleh buat? Okay. Fish are rain. Okay. Cantik. Cantik. Cantik kalau korang ada relik nak datang, datang lah. Best. Ni, kat mana ni? Sekarang kita kat Skoga Falls. Skoga Waterfall. Tengok, boleh dulu tengok ya. Kenapa kita panggil air tu? Woo. Memang gila. Memang apa? Dia punya tempias ni sampai sini ya. Lashat. Rang de tumo hai gerwa.